Hai semua, jom tengok saya sediakan satu lagi resepi kek lapis yang dinamakan sebagai kek lapis masam manis cheese. Untuk mendapatkan kek yang rasa sedap, kita perlu menggunakan pure butter. Yang ni saya guna sebanyak 450 gram unsalted butter jenama Anchor. Seterusnya, 250 gram cream cheese saya guna brand Becca Kedua-dua bahan ini kita perlu letak pada suhu bilik antara 15 hingga 20 minit supaya ia lembut dan mudah untuk diadun nanti. Kemudian tambahkan gula kester. Pukul kesemua bahan ini dengan menggunakan mixer pada kadar kelajuan sederhana sampai dia bertukar warna menjadi warna kuning pucat. Seterusnya, tambahkan 10 biji telur. Saya guna telur grade A ini cara saya ya saya masukkan 5 biji dulu telur dan ha, adunkan sampai dia sebati kemudian tambah lagi 5 biji telur bila dah sebati masukkan serikaya saya guna brand news ya sebanyak 1 tin kecil iaitu 170 gram tambahkan 1 sudu besar overlet dan 250 gram susu pekat manis Bila semua bahan dah sebati, bolehlah kita tambahkan bahan-bahan kering pula iaitu holic sebanyak 150 gram dan juga tepung pau ataupun tepung hongkong sebanyak 350 gram. Pukul tak perlu lama, sekadar bahan-bahan kering ini sebati je. Lepas tu bolehlah matikan mixer dan kita kena kaut balik juga eh. Takut ada yang tak rata ataupun berketul-ketul pada bahagian bawah tu. Kemudian kita bagikan adunan kepada dua bahagian sama berat. Kena timbanglah supaya kita dapat berat yang sama. Kalau tak nak timbang pun boleh juga kita agak-agak. Ah, macam ni saya guna dua mangkuk yang sama saiz. Jadi lebih senanglah. Tapi biasanya saya suka timbang supaya nanti kita akan dapat hasil lapisan tu yang lebih sekata. Ok, satu mangkuk saya masukkan semula ke dalam mangkuk mixer sebab dia lebih besar. Kemudian tambahkan perasa pandan. Ini anggaran dalam satu sudu besar. Sebatikan dan kita akan dapat warna hijau yang nampak cantik lah. Lepas tu, kita perlu timbang. Ok, timbang, saya timbang sebab kita nak dapat lapisan yang dia akan uh, sama sama tebal Ketebalan dia anggaran dalam 150 gram hingga 155 gram lah setiap lapisan dan saya menggunakan loyang 8 inci. Ratakan guna sudu, kemudian bolehlah dibakar. Okey, untuk lapisan pertama kita perlu guna suhu 150 darjah Celsius, api atas bawah selama 8 minit. Yang ini uh, kena kenal oven masing-masing lah. Ini suhu dan masa untuk oven saja ya. Sebaik saja keluar daripada oven, kita perlu tekan dengan alat penekan kek ni supaya kek jadi rata dan nampak cantik. Kemudian tambahkan pewarna asli. Kan tadi kita buat dua, satu bubur pewarna, satu tak ada kan? Yang ini ratakan dengan menggunakan sudu. Okey, lepas tu kita masukkan ke dalam oven. Dan ini untuk lapisan kedua dan seterusnya kita kena tukar ya daripada api atas bawah kepada api atas saja dan suhu masih lagi sama 150 darjah Celsius selama 8 minit. Untuk lapisan ketiga kita masukkan warna hijau ratakan dan untuk lapisan ketiga ni kita perlu tambah hoflex Ya, yeah, ni sebenarnya kita perlu letak pada lapisan ketiga, enam dan sembilan. Saya guna Oflex yang jenis empat segi ni, senang nak lah susun dan susun rata-rata lah, kasih penuh supaya masa kita potong nanti dia cantik sekata. Setiap layer ni saya akan letak sebanyak enam belas keping. Jadi kena pandai-pandai bajet lah masa beli Oflex tu. Ulanglah proses melapis ni. Uh, setiap lapisan maknanya selang-selang. Uh, hijau. Lepas tu warna asal. Lepas tu hijau lagi. Uh, dan Sampai habislah. Ok untuk hiasan pada bahagian atas. Ini optional lah. Kalau tak nak buat pun boleh juga. Uh, ini cara saya buat uh, hiasan atas yang paling simple lah bagi saya. Saya... Le gabungkan je ya warna hijau dengan warna asal tu lepas tu lori-lori sikit dah bolehlah dibakar okey untuk lapisan atas suhu saya rendahkan sikit 140 darjah menggunakan api atas bawah selama 20 minit okey inilah rupa kek yang dah siap Biarkan kek sekejap ya, Sampai dia nampak renggang Dengan loyang tu Ha, lepas tu bolehlah kita keluarkan. Jangan biar lama ya. Sebab kalau lama, kek akan mengecut. Okey, ini cara saya keluarkan kek daripada loyang. Saya guna papan. Tapi saya alas papan ni dengan plastik supaya dia tidak melekat. Tapi kalau tak nak alas pun boleh Bila kek, kek dah terbalikkan. Kita, kita perlu ketuk-ketuk sikit. Ha, supaya dia tidak melekat. Okey. Kemudian, lahan-lahan tarik dan kek akan keluar daripada loyang dalam keadaan yang cantik Ah ha, nampak Nah ha, mana ada dia melekat tak ada kan dekat loyang tu bersih je dan seterusnya kita balikkan semula lah ok inilah hasil dia setelah dikeluarkan daripada loyang dan bolehlah kita biarkan dia sejuk dengan sempurna ok Pastikan kek betul-betul dah sejuk dengan sempurna barulah kita potong. Potong dengan menggunakan pisau yang tajam. Okey, kita tengok lapisan kek yang terhasil. Nampak cantik sangat, kan? Kek yang telah dipotong perlulah dibalut dengan wrapping, ya, eh, plastik wrapping ni dan kita simpan dalam peti sejuk. Kalau kita simpan dalam uh, freezer, kek ni boleh tahan selama 6 bulan. Biasanya kalau untuk makan sendiri daripada loyang 8 inci tadi tu kan, saya akan potong empat. Okey, inilah rupa kek yang telah siap dibalut sebelum disimpan dalam freezer. Sekian perkongsian resipi dari saya. Semoga kita berjumpa lagi. Selamat mencuba. Bye.